Hai, kita lagi Pengki mau mudik, ya kan? Bawaannya segini, tambah ini. Masalahnya muat gak ya ngopernya? Muat gak ya? Ada Nin, Nin, mana Arya? Hai, udah sampai. Mas Arya. Mas Arya. Hei. Mas Arya. Oh, lagi Mimi. Oh iya, Mimi dulu ya. Udah. Hei, lagi di mana nih? Lagi di rumah Eyang tuh di Balikpapan. Balikpapan. Halo semuanya. Wah, ngumpul ya. Iya, halo. Hey, halo. Halo. Eh, ada Mbak Wen. Mbak Wen. Halo. Mbak Zahra. Raswa. Wen.
Ini Pak Din, ini Mbak Haji. Mbak Haji. Mbak Haji, halo. Gali, Gali. Halo. Wih, ganteng ya Gali. Raka. Raka. Ah, Raya. Iya. Rama. Om Agus. Ini Budi sama Pak Din. Ini Pak De Gagut. Halo. Kumpul ya semuanya ya. Kumpul bocah. Hai, nyanyi lagi nyanyi. Hai Arya. Sama Mbak Zara. Sama Mbak Uwen, Mbak Rancu, ayo nyanyi. Baby shark doo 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 doo. Baby shark doo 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 doo. Baby shark doo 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 doo. Baby shark. Mami shark doo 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 doo. Mami shark doo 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 doo. Mami shark doo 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 doo. Mami shark. Baby shark doo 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 doo. Baby shark doo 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 doo. Baby shark. Eh salah ya. Baby shark. When my shark doo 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 doo. When my shark. Grandpa shark doo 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 doo. Grandpa shark. Apa kali ya? Grandpa shark doo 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 doo. Grandpa shark doo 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 doo. Grandpa shark. Say run away. Oh yeah. Run away. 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 Safe at last. Do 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 do. Safe at last. Do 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 do. Safe at last. Do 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 do. Safe at last. It's the end. Do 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 do. It's the end. Do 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 do. It's the end. It's the end. Selesai. Gitu. Aku kakaknya sepunya. Becek. Oh iya, umur kamu berapa? 5. Oh, 5 tahun. Udah sekolah belum? Wah hebat, TK mana? TK di mana? TK di Istiqomah. Oh, Istiqomah. Kalau ini siapa namanya? Rajwa. Oh Rajwa. Nama nama lengkapnya siapa? Daskoya Raja Kadina Tegeduna. Di sini dong ada tante. Oh, kamu kakak sepupunya ABC ya? Oh kakak sepupunya ABC. Hai kakak Rajwa. Umurnya berapa? Umurnya 8. 8 tahun ya? Udah sekolah? Di mana? Di SD Istiqomah. Oh, SD Istiqomah sama kayak Ade ya. Oh, ya senang enggak main sama ABC? Senang. Yang ini siapa? Zahra. Zahra umurnya? Umurnya 12 tahun. Wah, wow, 12 tahun. Kakak sepupunya ABC ya? Iya. Senang enggak main sama ABC? Senang. Iya, ini cantik-cantik nih kakak sepupunya ABC ya. Asik. Ya. Dihak, dihak kakaknya, dihak. Bima, dihak kakaknya.